Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini Kin Sidiki akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua tentang tip pemilihan spoket, size spoket yang betul. Kin Sidiki akan kongsi kan. Okey, untuk yang sahabat-sahabat tengok sekarang, jika kita nak pilih rantai spoket yang benar dan betul, hendaklah mengikut spek harian yang kita biasa guna. Contoh kalau kita main highway, untuk main highway, untuk jarak perjalanan yang jauh, King's DT syorkan sahabat-sahabat semua pakai spoket 428. Untuk kategori spoket, pakai 428. Apa beza 428, 420 dengan 415? Tu size spoket. Maksud dia, size spoket tu merangkumi semua spoket. Spoket depan, spoket depan, spoket belakang dengan rantai spoket. Jadi size tu lah, size nampak. Yang ni size 428. 428. Okey, 428 dia tebal lah. Dia tebal. Kalau 420 dia nipis sikit. Makna dia apa ni? Rantai dia semakin kecil lah. Contoh besar ni 428, 420 kecil sikit, 415 lagi kecil. Maksud dia rantai jadi kecil. Size spoket jadi kecil, depan dengan belakang jadi kecil. Kira semua size jadi kecil lah. Rantai spoket belakang dengan spoket depan. Jadi kalau macam size 428 ni sesuai untuk main highway dengan long distance lah. Dia sesuai lah. Yang ni motor customer daripada Kuala Lipis, Pahang. Dia hantar untuk spek akan datang lah. Dia nak up spek nanti akan datang. Jadi engine dah ribu besar, tunggu masa nanti nak setting kau full spec highway kan. Kira yang ni untuk sedap-sedap long distance lah. Kira dia main highway, ada highway KL. KL tu dia tempat dia belajar. Jadi KCDT dah siap lah bahagian engine. Yang ni untuk setting sprocket pun dah siap. Jadi kalau macam sahabat-sahabat semua nak main highway, nak main long distance, sahabat-sahabat semua boleh pakai size 428. Pergi kedai cakap saya mahu ni lah sprocket one set size 428. Okey, yang tu pemilihan untuk 428. Okey, yang kedua, size 420. 420 ni dia yang tengah-tengah. Dia tak terlalu besar, tak terlalu kecil, kan? 415 ni dia kecil. 420 ni dia tengah-tengah lah. Jadi kalau macam motor tu nak ringan, spoket tu nak lambat habis sikit, pakai 420 lah. Jadi kalau macam 420 ni sahabat-sahabat pakai, kira okey lah. Kira dia tengah-tengah. Kalau memang untuk racing, untuk blumber, sahabat-sahabat semua boleh pakai 415. Memang ringan lah. Tapi spoket asal pun dah tajam, jadi cepat habis lah, kan? Jadi kalau untuk spek 428 ni, dia lambat sikit makan. Sebab tu mungkin sedikit show kan untuk main highway. 428 dia tebal, jadi lama sikit lah dia tahan untuk kita punya rantai spoket kan. Jadi setakat ini sajalah perkongsian King CDT. Kalau nak jimat, nak jangka panjang, lambat tukar spoket, pakai 428. Lepas tu kalau setiap kali nampak kita dah kering, dia punya ni dah kering tak ada minyak, ni ada minyak lagi kan. Kalau dia dah kering, nanti bubuh minyak, lagi tahan lama. Tu tip daripada King CDT lah untuk pemilihan spoket. Untuk motor apa-apa je lah, boleh terapkan ilmu ni. Okay, jadi setakat ini sahaja perkongsian King CDT. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran, dan banyakkan membuat kebaikan. Kat sini King CDT buat review motor ni ke dataran jam. King CDT nak test dulu. Dah bahagian-bahagian wiring apa semua dah okey lah. Nak check dulu, kena bawa motor ni kan. Motor pun, engine pun dah okey dah. Kalau belum tengok, boleh tengok lah video King sebelum ni kan. Kat bengkel motor ni ada. Jadi ni kawasan dataran jam lah, bandar pusat Jengka kan. Kalau rasa berminat, boleh lah datang sini jalan-jalan. Jengka, Pahang. Ada ni stadium bas, sana stadium bola. Tu yang merah-merah hitam. Okay, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.